Nah, satu teguran terhadap penghuni orang yang berdaya. Satu kedua, step pula. Serap apa? dua. Ini masuk bagian yang kedua, bagian pertama itu golongan yang wawas. Hari ini kita masuk pada golongan menghuni orang yang tercederai. Bismillahirrahmanirrahim. Muslimin rahimahullah ta'ala yang menghuni kita amin. Dengan nama Allah yang Maha Pemurah dan Maha Mengasihi. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala khatamin nabiyyin wal mursalin sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi tahirin wa sahbihi tabi'in lahum ihsan ila yaumil din wa ba'd. Ketahuilah wahai saudaraku bahawa setiap amal dan ibadah yang dilakukan akan didapat padanya perkara yang merosak dan membinasakan. Apakah disebabkan buruknya kefahaman ataupun penyakit wapas yang datang dari syaitan kepada kita? Maka barang siapa yang tidak mencari dan kurang mengambil perhatian dengan sungguh-sungguh akan ditimpa kepadanya sebuah penyakit buruk, yaitu tipu daya nafsu. Dalam istilah ringkas ini, penulis ingin mempersembahkan sebahagian orang yang tertimpa penyakit buruk. Risalah ini hanya sebuah ringkasan atau intipati kitab Ihya Ulumuddin karya agung Al-Sufi Al-Imam Ghazali rahimahullah ta'ala. Semoga bermanfaat bagi para membaca dan hanya kepada Allah Ta'ala yang kita berhak taufik hidayah. Pengertian guru dalam bahasa adalah segala sesuatu disebabkan harta. Jadi apa yang terkait dengan harta, manusia sering tertipu daya. Kalau tidak dibimbing, tidak dibawa kepada niat yang betul, maka harta itu akan menjadi bahan tipu daya. Kedudukan kalau kita berkuasa kuasa termasuk kepada sesuatu yang tipu daya. Syahwat, keinginan, nah itu dan ini termasuk tipu daya. Manusia, kawan-kawan, begitu juga. Ataupun syaitan yang menipu seseorang. Guru dan istilah ulama adalah cenderungan nafsu kepada sesuatu yang sesuai dengan hawa dan dirinya. Agar sifatnya seperti terpedaya, tinggi hati yang membawa kepada penolakan terhadap kebenaran dan nikmat Allah Subhanahu wa taala kepada orang lain. Di hati dan lewat orang senang kita kontak seperti itu. Tapi kita pun berusaha mencapai cita-cita kita itu hinggalah tertinggal amal kafir, tertinggal hubungan secara manusia. Sibuk kerja, jiran serta kita peduli dapat datang, mak mertua buat peduli adik masuk sekolah, anak universiti dapat hadir. Banyak perkara yang kita dapat tidak menanyakan. Sebab maknanya ciri rezeki, alasan ciri rezeki. Padahal anak itu berubah. Ciri rezeki sampai petang, pagi petang siang dan malam. Tak lupa masyarakat. Itu adalah
rumah ada, rumah sewa lagi, kebunnya ni. Tapi dia kata saya ni kecil isteri, anak 2 orang, isteri seorang. Kalau duit banyak sepatutnya isteri terbanyak tu. Baik. Duit banyak, isteri terbanyak sepatutnya. Tapi hubungan itu tipu daya. Dengan alasan apa cari rezeki. Huruf dari antara sifat yang terpercaya tinggi hati menurunkan kebenaran dan ibadah Allah kepada orang lain. Huruf juga berarti tertipu, terpedaya dan merasa heran dengan diri sendiri. Ada setengah orang itu merasa kalau dia tak ada tak jalan kerja, kalau dia tak ada dalam persatuannya ataupun masyarakatnya dan pemimpinnya dalam masjid dan surau, tak jalan majlis agama dan surau dalam masjid ni, sebab dia ada tak pun nampak berjalan bergerak. Kemudian aku menggunakan aku ni bukan nak sangat jawatan tu, tapi tak ada orang pegang, aku pegang lah. Cuba aku tengok, sejak aku pegang ni sejak aku pegang ni banyak program-program dakwah berjalan di masjid kita ni. Ilmu masjid ilmu susun rapi dia. Kita cari ustaz-ustaz ni, cari berbual tanya ustaz ni yang kita bersama-sama mengajar sebagainya. Itu jadi biru dakwah ni. Bukan kita ni. Tak ada nampak orang lain yang nampak dia. Kita ni kalau buat kerja sesama kita ni, guna buat kami. Alhamdulillah kami pakat-pakat ni jaga masjid ni, mengimarahkan masjid, mengakikan masjid ilmu. Jangan kata saya kalau tak ada, dia tak jaga program. Cuba dia mati besok lusa. Macam mana? Ada tu nanti tu. Jangan kata kita tak ada tak jalan. Ada tu nanti. Seseorang yang ditinggali oleh penyakit buruk, iaitu berbanggakan dirinya sendiri sampai ke tingkat sombong dan bongkar. Ia sebuah perasaan penting yang menipu. Dan ada juga yang mendefinisikan buruk adalah sebuah pikiran atau pendapat seorang tentang dirinya sendiri, meskipun sebenarnya dia kosong dan tidak berisi. Demikian kerana sifat buruk itu berdiri di atas kebatilan, maka semua bentuk buruk itu dilarang, baik berdaya oleh dunia atau agama. Wala taqrabu al-hayatid dunya wala yaghurrannakum billahi ghurur. Dan jangan sekali-kali kehidupan dunia memperdayakan kamu, dan jangan juga penipu jadi syaitan memperdayakan kamu dalam Allah, dalam mentaati Allah. Jadi seseorang itu boleh terkena penyakit buruk budaya ini apabila dia masuk ataupun mencuri hal-hal duniaan, dan begitu juga hal-hal keagamaan pun boleh dilakukannya di budaya tersebut. Macam agama pun sebenarnya, contohnya seperti sibuk beribadat, membanyakkan amalan sunat, dan meninggalkan ataupun menumpangi amalan fardu. Contoh puasa qada, solat qada. Puasa masya-Allah. Kalau satu haram, satu haram, setiap haram puasa. Isnin Khamis tak tinggal. Puasa ke mana bulan cerah, bulan 14 12. Puasa pada bulan-bulan gelap, 8 9 10. Tapi puasa apa? Itu boleh tu. Malam tahajud, bangun pukul 3 setengah jangan cakap bangun dah. Sampai ke subuh semayang. Semayang isyraq, semayang duha. Duha 8 rakaat. Tetapi Allah tak buat. Itu boleh tu. Kita ada tentang kita, kita ada tentang kawan kita 5 tahun tak payah bayar. Tetapi sibuk dengan bersedekah sana, bersedekah sini. Ada orang buat bantuan
steam, dia berkembang juga. Buat itu di akikah cucu 5 jemaah. Dimontan 1000 juga. Kambing 2 ekor, walaupun sunatnya 2 ekor, sunat lelaki. Tetapi cucu lelaki ni cucu pertama ni, kan? 2 ekor ni masa sama, 2 ekor lagi kuning. Ada orang tak makan kambing, makan ayam, itu bakar ayam. Tapi zaman sekarang ni, ayam mau ambil, kambing pun diambil. Dulu orang kata makan kambing sakit ekor, darah naik. Tapi fokus gerak kita pun buat ayam dan boleh soal boleh. Ini untuk orang kata kambing. Rupa-rupanya ayam menjadi kambing pun dia. Itu tanya sikit, ada lebih berapa bungkus sikit tak? Awak buat teratar dengan bungkus kan? Jadi sibuk dengan buat pembuli, lupa pula bayar hutang. Hutang itu wajib, dulu ni orang makan sunat. Kita masuk sunat dulu kan, tertipu. Dalam bab agama pun, bab amalan yang dulu tertipu juga. Sibuk nak belajar berjanji, sibuk nak belajar teranggung, tapi fiqah tak belajar lah. Ilmu teranggung, ilmu berjanji ni buat syok, telinga dengar. Tapi fiqah tak belajar, tapi tak belajar, tasawuf tak belajar. Fiqah belajar untuk kita tahu cara beramal. Tauhid kita belajar untuk menjernihkan pemikiran kita daripada kesesatan dan etikat yang salah. Tasawuf kita belajar untuk membersihkan jiwa kita daripada sebarang kotoran penyakit hati, rasa sedih, iri hati, wujud terkabur dan sebagainya. Itu dah wajib belajar. Tapi dia sibuk belajar taranum. Belajar taranum ni kena angkat suara. Bukan belajar sejam, tapi sejam, 2 jam, 3 jam belajar suara-suara baca tu. Kita masuk tertipu juga tu. Mana juga kita ada mak ayah yang sakit di kampung, dan kita ni pula sibuk hanya buat kebajikan anak yatim. Kebajikan, apa saja itu kebajikan lah. Program bersama kemarin musim banjir, buat pula kampung banjir. Kalau rumah terbakar, dia lah baru. Tapi rumah di kampung, ayah di kampung, ayah tu nak buang air besar masuk tandas. Hujan-hujan tu, titik air hujan tak tu titik kena kepala ayah tu. Tengok tu, beralih orang tu. Tapi pokok tak boleh alih, dia dah di situ juga. Dah tandas tu beralih. Dan kisahkan bahawa rumah atap mak kita, ayah kita tu tak ganti. Tapi kita terdapat kebakaran, itulah kunci bantuan untuk teman-teman baiknya rumah orang tu. Itu masa tu pun air tu sibuk nak tolong orang, mak ayah pun tak tengok tentang kesihatan itu. Baik, kereta dia orang guru, ciri-ciri orang guru macam mana? Orang yang guru memiliki beberapa kriteria. Merasa dirinya penting, perasaan besar merupakan diri isteri, ini berlebihan. Sifat buruk dan narsis, dia suatu perasaan unggul dan tinggi terhadap orang lain yang tidak realistik. Orang buruk meyakini bahawa dirinya satu-satunya orang yang istimewa dari yang lain, dan ini hanya terjadi kepada sekelompok kecil di lingkungannya sahaja, bukan di dunia terbuka dan penuh dengan orang-orang hebat dan sukses. Ada setengah golongan ini, orang ini, dia akan merasa dirinya unggul, hebat
bila berada di kelompok sesama dia, dia dah anak watan situ, anak kampung situ, maka di sama orang kampung tu dia nampakkan kehebatannya. Dan sesama dia tahu dia tidaklah boleh nak mendominasi berada di kampung lain, tapi tempat dia orang yang hebat, dia pandai cakap agama dia pandai itu dan ini. Padahal dia itu adalah orang yang mereka dia yang unggul di dalam masyarakat, padahal dia belum tertipu, merasa dirinya baik. Kita ni yang buat baik, tugasan kita dapat buat baik apa dia? Melupakan kerja baik itu. Kita dapat tolong orang, buat kutipan banjir, lupakan. Jangan sesekali disimpan dalam kita punya ingatan dan kita kena buat seperti itu. Kerana apa? Kerana memandang pada pandangan hakikatnya kita tidak pernah buat apa-apa, melainkan itu semuanya adalah sebuah anugerah Allah. Maka dia merasa itu anugerah Allah, bersyukur kepada Allah, terima kepada Allah, bukan sebanyak dalam perintah Allah. Maka berterima sebanyak mungkin, kemudian mengumpulkan sekuat mungkin daripada menyakiti amalan tersebut. Kedua, hidup dalam alam khayal yang penuh dengan kelainan, penyimpangan, tipuan dan ilusi, di mana ilusi-ilusi ini melindungi mereka daripada perasaan hampa, kosong dan hancur batin. Tuan-tuan tahu tak apa yang maksudkan tersebut? Permainan yang pernah tunjuk dalam sekarang ini ada 3 tu yang pakai ini cawan besar tu apa ni? Virtual reality. VR. VR. Virtual reality. Itulah yang kita nampak dalam tu dia alami dia. Pemandang yang datang musuh kan dia tembak. Kalau di bawah apa tu teparan kasa tu sesuatu lah. Itu. Ada tak ada tu? Tak ada. Dia ada mainan khayalan, mata dia lihat sesuatu yang tak ada sebenarnya hakikat. Kita pun kita juga lah. Kita mengimaginasikan sesuatu yang tidak ada. Kita sepatutnya fokus kepada Allah. Tapi kita mengimaginasikan yang kita lah soleh, kita beramal, kita tahu dan tahu ini. Padahal kita asalnya tiada, dan tiada kekuatan, tiada daya upaya. Macam mana boleh kita soleh, kita banyak buat amal, kita istiqamah, kita khusyuk, sedangkan kita sendiri pun asalnya tiada, tidak pernah memiliki diri. Dari dulu dan selama-lamanya tak akan pernah memiliki diri. Kalau kita boleh memiliki diri, cubalah ejaz kita supaya senang, jangan susah, muda, jangan tua, sehat, jangan sakit, untung, bisnes, jangan rugi. Cubalah. Tahu ni. Daripada dulu kan niat nak kahwin dan tinggal, betul tak? Jangan seorang ada niat ke pertama lagi, jadi sampai sekarang tetaplah setia pada satu. Ya, saja begitu. Tapi sebab aku tidak memiliki sesuatu pun, isteri yang ada pun boleh pergi bila masa, anak pun boleh meninggal kita bila masa, dan kita juga tidak pernah memegang diri kita untuk terus hidup selama-lamanya. Bagaimana kita menentukan bahawa kita ini mendirikan amalan yang tengah malam? Sepatutnya amalan yang kita lakukan itu pandanglah bahawa ia adalah kepada Allah, dan kepada Allah kita berterima kasih. Ya? Orang siapa berterima kasih? Kerana manusia, kita orang apa yang berterima kasih. Itu tandanya berterima kasih kepada Allah. Bersyukur kepada manusia, tanda bersyukur kepada Allah. Apatah lagi kita bersyukur dari Allah. Jadi kita selama ini merasakan ilusi kita, merasakan kita lah yang buat ini. Satu
ilusi, bukan hakikat sebenarnya. Ketika merasa berhak dan layak, orang yang terkena penyakit buruk budaya menganggap dirinya sangat istimewa kerana sentiasa berhak mendapat perlakuan khusus yang dianggap layak padanya. Jadi antara orang yang terpedaya itu dia rasa dia layak dikedepankan, dia layak untuk memegang jawatan, rasa layak itu. Kita punya jawatan tak masalah, tapi merasa layak bukan itu. Kita mana nak kita jadi bendahari, kita rasa memang layak nak kita jaga keuangan masjid ni, dikarenakan kita ni memang bidang taekwondo. Kita mungkin ada pengalaman sebagai seorang pengurus, maka rasa kelayakan untuk menjadi pengurusi masjid. Itu kan satu perasaan yang melupakan kita kepada Allah. Pada hakikat sebenarnya kita ini tidak pernah memiliki apa-apa, tidak pernah membuat apa-apa, melainkan kita ini dimiliki oleh Allah, dan kita ini dilakukan Allah untuk buat apa-apa, bukan kita berbuat apa-apa sendirinya. Orang tidak ada satu rasa yang wajar dalam kita ini, yang rasa independen, rasa independen sendiri ini, bebas daripada Allah. Jangan sampai itu. Kita hidup ini memang sentiasa terkait dengan Allah. Hidup dalam alam khayal yang penuh dengan kelainan, penyimpangan, kuat ilusi, di mana ilusi-ilusi ini melindungi mereka terhadap kekosongan dan kehancuran batin. Merasa berhak layak, orang yang terkena penyakit buruk mengenai diri sangat istimewa, oleh kerana sentiasa berharap mendapat perlakuan khusus yang dianggap layak kepadanya, memanfaatkan orang lain tanpa rasa bersalah atau malu. Dia bunuh orang untuk diri dia. Kerana orang lebih orang untuk apa? Menaikkan dia punya reputasi dia sendiri, kecemerlangan dia, supaya orang sebut namanya, tanpa berfikir bagaimana perilaku yang mempengaruhi orang lain, satu yang memahami yang kuasa dan memiliki kehidupan sendiri. Jadi orang lain yang benar kita dalam apa? Jenis-jenis orang-orang yang buruk ahli maksiat dilibatkan. Sebab itu kita berbicara tentang hakikat, khususnya dalam tentang ilmu tauhid. Kita bercakap dalam macam ilmu. Macam ilmu kita cakap apa? Baik daripada Allah, buruk pun daripada Allah. Itu hakikat. Tetapi kalau di luar sana, jangan cakap itu. Kita jangan cakap baik daripada Allah, buruk daripada kemahan diri kita sendiri, diri hamba itu. Dan ini menjaga peradaban antara hamba dan Tuhan dia. Jangan kata Allah ciptakan mati, Allah ciptakan manusia, Allah ciptakan zina, Allah ciptakan orang kufur. Itu bahasa tak beradab namanya. Hukumnya haram, biadab dan haram hukumnya. Jadi begitu juga kalau kita dalam pengajian ilmu ini, khususnya ilmu tauhid, kita kata sekali lagi Allah Ta'ala, Allah ciptakan baik, ciptakan buruk, kita Allah Ta'ala dua. Kalau disebut hari ini dekat budak-budak di warung saja dijaga sekolah, dia tidak ada memiliki kelas khusus tentang tasawuf, tentang tauhid, maka dia akan memusibah pula. Dia tak bukti mereka itu meninggalkan solat dengan bergantung, dengan menyangka bahawa Allah itu akan mengamalkan. Allah itu dialah yang melakukan kesalahan buat maksiat. Akhirnya manusia ini itu bermaksiat lah. Sebab apa? Dituduh Allah yang melakukan. Kefahaman Nabi Muhammad SAW. Ada orang kita memang benar. Baik yang buruk itu, taatan manusia itu daripada kehendak Allah. Dia berkuasa Allah. Dalam pengajian seperti ini, tapi di luar sana haram kita melakukan maksiat, zina itu pun daripada Allah dan haram. Haram yang tidak beradab. Kenapa? Nanti akan berlakulah kekeliruan yang menyebabkan pelaksanaannya tersesat. Segitu ada orang-orang yang belajar hakikat dan makrifat ini, dia tak solat. Kenapa tak solat? Kerana tersalah faham dan guru yang memang pun tak solat juga.
nak belajar tu belajar yang solat. Jadi jangan kita ni malas nak solat, bagaikan mengantuk, disorongkan mantal, tidur je lah. Habis itu orang dah malas nak solat, dapatlah ilmu dengan Allah Ta'ala, ilmu manifat. Siapa dengan Allah Ta'ala tak payah solat, jadi tak solat. Orang tua dulu kalau bahasa dia cakap bahasa tu kias, betul. Kita ni pula betul. Orang tua betul, kita dah muda-muda betul. Orang kalau sudah bermakrifat mencapai hakikat makrifat pada Allah, tak payah solat, betul itu. Apa salahnya? Tak payah solat maknanya apa? Mudah solat. Tak payah solat cuma 20 rakaat di satu malam. Tak payah solat. Memang tak payah. Tak susah. 20 rakaat je satu malam. Itu dah orang kata tak payah solat. Oh, ini dah ilmu cek-cek selama ni dah itu. Ya. Salah memahaminya sebab tadi dua ketua yang telah close, kan? Jadi dirasakan yang pandai bicara tentang hakikat makrifat tak solat. Kenapa? Memang orang makrifat itu tak payah solat. Dia faham tak perlu solat. Salah faham. Macam kita nak tahu ada satu amalan, amalan Syekh Siti Jenar. Syekh Siti Jenar ni seseorang daripada wali-wali kan. Cerita wali songo kan nama Syekh Siti Jenar. Apakah amalan Syekh Siti Jenar dari bahari yang tersalah faham oleh setengah orang Jawa sesuatu? Dan siapa yang ingin belajar ilmu Syekh Siti Jenar, maka hendaklah dia pengal kepada dia. Pengal. Jadi kita ni secara adat yang berpengal kepada putus terus tu. Jadi mereka pun mempunyai amalan untuk dapat kebal. Kalau tak saja tak ada tu, maknanya layaklah belajar ilmu Syekh Siti Jenar. Sebenarnya begini, yang dikatakan siapa yang dah buang akal dia, potong kepala, maksudnya apa? Buang otak, buang akal. Nak belajar ilmu hakikat ini dengan buang akal. Maksudnya nak belajar ilmu Syekh Siti Jenar, ilmu Syekh Siti Jenar. Ilmu Syekh Siti Jenar itu maksudnya belajar ilmu hakikat makrifat. Ya, tenang dengan Allah, khauf dengan Allah, feeling dengan Allah. Itu ilmu Syekh Siti Jenar. Jiwa dengan hanya bersandar kepada Allah, tawakal kepada Allah, itu sebenarnya. Jadi maksud tentang kepala itu pada belajar ilmu hakikat, jangan guna otak, jangan guna akal. Memang tak faham-faham tu, malah menentang nanti, melawan juga. Jadi buang akal itu, rasa sosok nak belajar dengan Allah, apa kenapa? Itu sebenarnya memandangkan kita salah faham. Akhirnya dia pindah ke satu waktu dengan alasan dia sudah mencapai hakikat dengan Allah Ta'ala. Tidak salah faham. Baik, teman yang kita ketik ini Maha Murah dan juga guru dan ahli maksiat yang bukan orang beriman. Jadi ada orang yang bermaksiat itu setelah dia tahu hakikatnya Allah Ta'ala, maka dia pun terus bermaksiat dengan beralasan apa? Alasannya Allah yang datangkan nafsu kita hendak buat maksiat itu. Bukan gerak diri kita, Allah juga hakikatnya. Dan kita pun tak suni daripada pengetahuan mengenai bahawa Allah itu Maha Pengampun. Jadi kalau kita buat maksiat itu dengan kehendak Allah Ta'ala, kalau bersalah Allah ampunkan. Sebenarnya tidak begitu. Jadi kita hati-hati bercerita tentang hakikat di luar sana. Kalau kita katalah semuanya Allah, Quran bunyi pun kata Firman Muhammad, kullu min indillah, setiap sesuatu itu daripada Allah. Maka baik kepada Allah, buruk betul Allah juga. Mana ada Tuhan yang buat baik, ada Tuhan yang buruk pula buat buruk. Mustahil sekali. Takkan ada. Jadi Tuhan yang buat baik, Tuhan itu juga memang buruk. Jadi buat buruk itu sudah satu hikmah.
hikmah sebagai manusia yang rasa bersalah dengan buat buruk itu. Dan kalau itu sudah datang rasa bersalah, bertobat dan menujulah diri kepada Allah, bertekun dalam ibadah. Itu sebenarnya. Tetapi sekarang ni orang maksiat pun mengharap-harapkan pengampunan Allah. Nah, dalam Islam menurutkan maksiatnya. Itu guru kami yang tertipu. Ahli maksiat yang tertipu. Guru ahli maksiat yang tergolongan dengan beriman. Dia masih beriman lagi, dia memuntah lagi. Dengan perkataan mereka dengan maksiat, sesungguhnya Allah itu Maha Pemurah dan kita mengharapkan ampunannya. Pengantungan mereka tak harap itu, sedangkan mereka mensisiakan dari melakukan amal banyak kebaikan serta berusaha membaikkan keadaan dunia dengan menambahkan angan-angan dan budaya itu sebagai sebuah harapan. Ketahuilah bahawa syaitan tidak akan membawa manusia melainkan akan timur secara zahir, tetapi secara batin ditolak. Akan tetapi Nabi SAW meningkatkan perkara tersebut dengan berkata, dengan Nabi sabda, al-kaisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da al-maut wa ahmaq an natba'a nafsahu hawaha wa tamanna ala Allah. Orang bijak adalah orang yang menundukkan nafsunya untuk bijak. Lawan nafsu kita, tunduk nafsu kita. Apa cara sekalipun tundukkan. Dan kita perlu tahu kerana nafsu kita. Contohnya memang ada orang, contohnya orang yang kemampuan gaji lumayan, alhamdulillah. Tapi dalam hati kita ni nak makan, apa nak makan? Mengapa sajalah. Nak makan benda mahal. Itu mahal, satu plate ni RM40. Setiap mesti kita turun RM80. Anak memang paling kurang, anak tinggal rumah tu. Dan dia tinggi dua kan mesti. Makan satu plate je, satu pinggan RM40. Situ RM40, RM80 situ tu. Mampu tak? Mampu silakan. Sebab memang nafsu nak makan. Dan nafsu nak makan begitu sebab jarang dapat, maka tunaikan saja ada nafsu tu. Supaya apa? Supaya nafsu itu tidak berbisik-bisik dengan kita beribadah. Dan bila pula tu, patah balik kan. Rasa sendiri juga beli tak makan lagi. Itu mengingatkan kita tu. Ada kita makan bagi yang paling tenang tu. Kata-kata susi lah. Kita orang makan susi. Jepun punya tu. Kan? Kalau kita dah halal lah. Kalau dah halal itu boleh makan. Jangan kita dah dari rumah tu fikir. Masuk semayang tu fikir. Duduk kuliah kan fikir. Kan? Itu dengan kita tu. Sepatutnya pikiran kita tuju pada Allah. Hati kita bagi kepada Allah. Sebab itu begitu. Jadi kita mampu beli makan. Sisa. Tahu tipu daya syaitan macam mana? Tipu daya nafsu. Serta berusaha. Jadi guru ahli maksiat adalah orang beriman kepada mereka keberadaan maksiat sesungguhnya Allah Pemurah dan melakukan ampunannya. Jadi buat maksiat kita yang dibuat Allah itu Pemurah yang mengampun. Allah pun juga disusun dengan dia. Saya sampai itu terus buat maksiat. Itu jangan begitu. Sedangkan mereka mensisikan dan melakukan kebaikan serta berusaha memperelokkan keadaan demikian yang menamakan anak-anak dari itu sebuah harapan. Dibuat maksiat dan mengharapkan Allah untuk kita. InsyaAllah kebaikan Allah untuk kita. Tapi maksiat mana? Ada jadi kita masuk orang dulu. Dia dilampau mengatakan rasa confirm sangat-sangat. Confident Allah akan dia walaupun dia bermaksiat sangat-sangat. Sepatutnya kita orang kita semua mungkin rasa takut kepada kita tu. Tetapi Allah syaitan tidak akan membuat manusia melainkan dengan perkataan yang itu masih sesuai tetapi secara batin tolak. Akan tetapi Nabi SAW meningkat perkara tersebut dengan satu Nabi al-kaisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da al-maut wa ahmaq man atba'a nafsahu hawaha wa tamanna 'ala Allah. Orang bijak adalah orang yang menundukkan nafsunya. Jadi kita melawan nafsu kita ni. Jadi lebih keakuan kita tu, aku tu. Dan beramal untuk ahli setelah mati. Sedangkan orang yang bodoh
pula adalah orang yang mengikuti hawa nafsunya dan berharap kepada Allah tanpa ada usaha. Berharap kepada Allah dalam keadaan seperti itu membuka peluang untuk syaitan mengubah istilahnya dengan menamakan rojah, sehingga rojahnya kembali, sehingga dia memperdaya penamaan itu dan orang-orang jahil. Hasan bertanya kepadanya, ada satu golongan yang mengatakan bahawa kami mengharapkan Allah, sedangkan mereka lamia dengan kebajikan. Lalu dia menjawab, mustahil. Itu hanya mereka yang berharap seperti itu. Sedangkan barang siapa berharap kepada sesuatu akan terus berusaha mendapatkannya, dan barang siapa yang takut sesuatu akan segera menjauhinya. Dan sebelum mereka itu adalah orang yang menganggap bahawa agama hanya semata-mata interaksi sebuah makhluk tanpa memandang ia sebagai sebuah ibadat dan kewajiban syarat dijalankan dan dilakukan oleh Allah dan Rasulnya, serta berusaha menjauhi daripada hal yang tidak. Jadi kita lihat apabila kita beramal, tetapi jangan sampai kita nampak diri, jangan sampai nampak rasa diri dan beramal. Wujud bukan campur. Rasa wujud diri itu satu dosa. Rasa wujud diri itu yang terkuat. Ada tentuan dalam agama, ada free, ada tak. Pada 28 bulan hari Sabtu, daurah di Muswada Seri Pagi Duri di Perdana daripada pukul 9 sampai pukul 1. Tadi saya sudah berbalik daripada APK, Surau APK Shah Alam untuk daurah menghayatkan tauhid di dalam solat dan kehidupan. Bagaimana tauhid itu yang kita sifat berpuluh itu dan diterapkan di dalam solat kita dan kehidupan kita. Bagaimana? Ambil kita petikan Al-Quran yang menyebutkan wajahtu wajhil ladzi fasaqal dalam kita, wajahtu wajhil ladzi fasaqal al-ard. Wajahnya wajah hati ini kepada Fatir untuk langit dan bumi. Disusul juga dengan Al-Quran yang sedang Al-Quran ini inna salati semua solatku wa nusuki ibadatku wa mahyaya wa mamati hidupku matiku lillahi alamin, kerana Allah semesta alam. Jadi apabila solat ini habis itu Allah saja dengan menggunakan ilmu sifat Allah itu Allah Akbar. Bukankah kita di sini melihat ada sifat hidup? Ada sifat hidup kan? Kalau kita hidup macam mana melihat takbir itu suara. Jadi waktu kita berdiri itu, yang kita lihat hidup itu bukan hidupnya kita. Sifat hidup sifat siapa? Sifat Allah. Adapun kita dalam hidup ini diberi hidupkan oleh yang maha hidup. Orang yang sembahyang ini nak sembahyang, nak solat ini mesti ada ilmu tentang solat. Ada yang kita mempunyai sifat ilmu? Tidak ada. Ini yang metode, ini yang itu. Kita hanya diperilmukan daripada yang maha berilmu. Ini ada fokus, akal, lisan, hati fokus pada itu, pada Allah. Selama ini kita fokus pada benda lain. Ada nak solat ini, kita nak rokok, sujud kita dengan kehendak. Bukan kita merokok, bukan kita sujud, bukan kita angkat kepala, tidak. Memang sengaja sujud. Sengaja kehendak nak sujud itu, nak rokok, nak solat, nak niat. Sebab itu kita niat pun dalam Nusantara ini, orang tua kita dulu letakkan sahaja. Sengaja buat, bukan tak sengaja. Memang sengaja buat. Maka itu kan menampakkan iradah kehendak. Maka orang yang kita solat ni nak rokok sujud ni kan, kita tidak bersifat berkehendak, tetapi kita diperkehendakkan oleh yang maha iradah, yang maha menghendaki.
Kita kalau berdiri, bukankah kita ni simbol daripada kekuasaan? Kuasa siapa? Kuasa Allah. Allah yang berkuasa dan berkuasa. Adakah kita ini diperkuasakan oleh yang maha berkuasa? Ini didikan didik minat kita dan hati ke Allah. Apabila nak kita menggunakan sunat kami tempat sujud, apabila kita membaca Al-Quran dan kita mendengar bacaan kita, bukankah mata yang memandang tempat sujud itu kita ini diperlihatkan daripada yang maha melihat? Ketika membaca, kita dipertuturkan daripada yang maha bertutur kalam ini. Ada kita mendengar bacaan kita, kita tak ada sifat mendengar, tapi kita diperdengarkan daripada yang maha mendengar. Jadi sekali lagi Allah kan, kita ini asalnya ada atau tidak? Asalnya kita, asalnya tiada. Apabila diadakan, ini adalah penciptaan yang ada awal. Allah itu tidak ada pertolongan. Wujudnya kita ini ada sifat baqa, ada sifat fana, binasa. Tetapi yang masih kekal ini, masih ada lagi. Itu kan bicara baqa dari Allah, bukan baqa dari kita. Kita ini berubah-ubah, kecil, dewasa, gigi, penuh, untung, rambut hitam, putih, kuat, lemah. Dan sebab kita berubah-ubah. Berubah-ubah maksud Allah itu sifat yang tidak awal yang ada permulaan, baqa, kekal pada kesudahan. Itu sifat selbiah itu. Mukhalafatu ta'ala hawadis, bersalahan dengan sesuatu yang baru. Yang menafsi tidak bahagia mana-mana makhluk. Wahdanya esa pada zat, esa pada sifat-sifat, esa pada perbuatan. Jadi pada esa perbuatan, janganlah perbuatan kita nanti ada dua yang memiliki perbuatan. Hakikat yang melakukan dengan perbuatan Allah, kita tidak ada. Kita diperlakukan, kita diperbuat oleh Allah untuk taat, untuk istiqamah, untuk beribadah. Semuanya dengan Allah. Setelah kita solat kepada Allah, maka kita sebut berpuluh itu sebut Allah. Yang mana disebut Allah saja, itulah nama bagi zat. Rahman, Rahim, Qudus, Salam, Mu'min, itu nama bagi sifat. Jadi disebut Allah saja, minta hati kita terus bertumpu kepada empunya zat itu yang macam wujud lagi memiliki sifat kesempurnaan. Allahu Akbar. Ada tak kita waktu itu? Setelah semuanya Allah, ada tak kita waktu itu? Dikatakan ada lah, rasa ada tu lah. Wujud zambul, rasa wujud diri itu satu dosa. Rasa wujud diri ini satu dosa. Sepatutnya kita hanya melayani wujudnya Allah, bukan wujud diri kita. Allah ada dengan Allah, ada dengan sifat Allah, ada perbuatan Allah. Timbul soalan, kalau datang khusyuk ingat Allah, Allah lah. Tetapi datang lalai, lupa Allah, tak khusyuk, niat hati mesum, hati mesum itu masuk dalam solat. Petang asal sebentar, kita akan menggambar dan kita cari kumpul bersih tak jumpa, ambil besum. Pagi tadi isteri nak buat sampai tumis, si betusung tak ada. Mana bang betusung bang? Aku pun nanti aku cari. Semayang zuhur, Allah Akbar, datang betusung. Lihat tepi nature ni betusung tu. Solat kita ini kan dah lupa Allah. Sekarang ni yang lupa Allah itu, yang betusung tu kan ciptaan Allah. Pulang kepada Allah. Itu cara dia. Dalam keadaan khusyuk ingat Allah,
Bersyukur ini bersyukur dengan Allah, takut kepada Allah. Sekarang lupa Allah, ingat batu lesung. Batu lesung pun ciptaan Allah juga, pulang kepada Allah. Allah yang datangkan ingat, Allah yang lupakan kita. Waktu kita pulang kepada Allah, waktu itu ingat ke tidak? Ingat Allah atau tidak? Ingatlah. Itu cara kita kembali kepada kita. Senang sebenarnya. Apabila kita sedar, teringat Allah, itu yang tenang kan? Tetapi waktu kita lupa, ingat kita yang masuk lupa sebab apa? Bukan kosong-kosong kan? Kita yang masuk lupa tu macam-macam masuk tu. Batu lesung masuk, ada sekat perempuan, comel, ada sekat. Itu pun masuk juga tu. Masuk juga seorang kita tu. Sekarang ni, pulang kepada Allah. Itu ciptaan Allah. Gangguan-gangguan itu semua itu dan datang itu pun akan kena siapa? Kena Allah. Akan kena siapa? Kuasa Allah. Akan kepada siapa? Kuasa Allah. Pulang kepada Allah juga. Kalau kita pulang kepada Allah, itu ingat Allah tidak? Ingat saja. Itu cara kita mendengar masalah solat kita. Jadi itu nanti insyaAllah khatam saja kita ini, kita akan bicara tentang tauhid penghayatan dalam kehidupan. Penting tu, dan menangani masalah kita hidup kita selama ini. Sebenarnya poinnya adalah ajak manusia kepada Allah itu. Hanya manusia itu hidup dengan Allah, jadi siapa pun menganiaya sesama manusia, dan siapa pun akan menzalimi manusia. Semua hidup dengan kasih sayang, menghormati, bertolak ansur, maafkan. Itu adalah hakikat orang bertauhid. Orang bertauhid itu bukan bicara tauhid. Bicara tauhid itu cerita. Orang makrifat kan bukan cerita makrifat. Itu hanya cerita makrifat. Orang bertauhid itu orang yang mana berdamai dengan kehidupannya, tidak menyalahkan. Tidak. Kata ahli makrifat, ahli tauhid dan tak solat. Bermakna diri Allah pun tak ada harapan. Apa suatu solat itu? Dia katakan solat buatlah sendiri. Soalnya itulah buat solat. Dan insyaAllah pada masa-masa datang saya sebut tentang solat ta'im. Solat ta'im ini maknanya hati yang sudah berdosa. Ta'im itu bermakna berdosa dengan Allah. Ini adalah solat ta'im. Solat kan segi bahasa doa. Ta'im itu berdosa. Sentiasa dengan Allah itu, sentiasa dalam kepada Allah. Itu solat ta'im. Tetapi kefahaman yang tersalah, sesat juga, menyatakan ada sebab siapa sudah sampai ke tahap solat ta'im, maka tak boleh solat dua waktu. Itu masalah siapa? Sepatutnya solat ta'im itu dalam solat dengan Allah, dua solat dengan Allah, bukan meninggalkan solat dua waktu itu. Jangan. Nabi sampai mati, sampai wafat pun solat. 2 minggu sebelum Nabi wafat itu, Nabi uzur sakit, sangat uzur. Maka dilantiklah Sayyidina Abu Bakar untuk menggantikan Nabi dan imam. Jadi Abu Bakar naik, Nabi rumah itu sudah di masjid. Tempat yang Nabi di tanam situ lagi. Mimbar Nabi itu. Nabi duduk dalam rumah dia saja, tak diri dia. Abu Bakar jadi imam. Maka itu satu syarat bahawa Abu Bakar bakal ganti sebagai khalifah mukmin orang Islam itu. Jadi perlu ada satu usaha untuk ingat Allah. Baik, kita memang tak mampu nak menolak apa yang datang solat kan. Macam-macam kata apa? Tak mampu nak menolak. Dia datang sendiri tanpa dijemput. Justru itu kita tidak disalahkan, tidak berdosa. Kalau ingat itu, tetapi berdosanya kita apabila kita ada usaha untuk khusyuk. Jelas. Kita tidak berdosa kalau sembahyang tak khusyuk, tetapi berdosa kalau tidak ada usaha untuk khusyuk. Orang yang tidak ada usaha untuk khusyuk bermakna dia reda hidup dalam keadaan lalai, dan ketika lain bersedia untuk meninggalkan Allah, melupakan Allah. Itu dosa. Justru itu
kena ada usaha untuk khusyuk dalam solat. Tak ada batal. Ya. Qad aflaha al-mu'minun, sungguhnya berjayalah untuk orang-orang yang beriman, alladzina hum fi salatihim khashi'un, mereka yang khusyuk dalam solat. Akan solat yang dikri, jadi solat untuk ingat aku, ingat Allah. Jadi kalau ingat Allah itulah hakikat solat. Jadi dia ingat Allah, itu benar-benar Allah. Jangan nanti khusyuk untuk Allah. Kita senang solat ini. Akhirnya kita teringat pula tadi zikir 20,000 bab tadi patutlah zuhurnya separuh sikit sembilan. Itu pula zikir begini. Bukan. Kita ingat Allah sebab Allah ingatkan dia dalam diri kita. Sebab itu Muaz bin Jabal apabila diajarkan Nabi doa, Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Ya Allah, bantulah aku dalam mengingat-Mu. Tak tinggallah orang terus baca. Bermakna fahamlah kita pun tak mampu dengan Allah, maka Allah akan bantu kita untuk ingat diri ini. Barulah betul nak isbat. Nak isbat apa? Sebab itu kita dizikir tu. La ilaha illallah, la mawjud illallah. La ilaha illallah, la ma'bud illallah. Bawa masuk asal Allah tu. La ilaha illallah, tidak sebut la Allah dalam batin kita, dalam hati kita. La qudrah illallah. La qudrah illallah. Harapan saya buka pada lain pula. La ilaha illallah dalam hati pula. La iradah illallah. Pasal itu senang. Jadi berkendak dengan Allah. Jadi berkendak dengan Allah. Jadi berkendak dengan Allah. Harapan saya nanti tukarlah. La ilaha illallah, tidak sembah Allah dalam hati pula. Tiada ilmu dengan Allah. Tiada hidup dengan Allah. Tiada melihat, tiada mendengar, tiada berkata dengan Allah. Terus. Baik itu saya latihan. Tetapi nampak sekali Allahu Akbar. Sebut saja Allah. Di situ zat Allah. Di situ sifat Allah. Di situ asma Allah. Di situ perbuatan Allah. Allahu Akbar. Dan kita. Oh dah khusyuk namanya. Oh salah diri namanya. Ini dikatakan mutu qoblaan kamu. Qoblaan kamu itu matikan diri kamu sebelum kamu dimatikan. Mati yang kedua kita faham. Matikan diri kamu sebelum dimatikan. Apa makna mati pertama itu? Mati kedua apa maknanya? Mati kedua itu berpisah roh dan jasad yang bakal dimandikan, dikapankan, disolatkan di tanah. Itu mati pertama. Mati kedua, mati pertama apa dia? Mati diri kamu itu hapuskan, binasakan, hilangkan rasa wujud diri. Kita tidak bersifat ketika jenazah bertujukan di depan mata kita. Baru mati 2 minit lepas, biji mata kan tak biji mata jenazah tu ada, boleh lihat tak? Tak boleh lihat. Mana sifat melihat tadi? Tak ada. Waktu jenazah tertujukan tu, telinga ada tak? Ada. Boleh dengar? Tak ada. Macam mana kita mengambil sifat sebenarnya? Tak ada sifat. Lidah ada, jenazah ada. Mayat ada, lidah. Dia cakap, tak ada sifat. Badan satu tu, harga-harga mencium tu. Mana kuat? Angkatlah diri sendiri nama. Angkat diri sendiri pun tak mampu. Nah, dia tak nampak. Mana sifat hidup diri? Mana? Tak ada sifat hidup ada. Fahamlah kita, lihat saja jenazah, itulah hakikat diri kita. Tidak ada sifat. Kalau kau diri tidak bersifat, macam mana dia berlaku banyak amal, banyak istiqamah, boleh khusyuk, boleh tahu itu kan? Sejak kita berlaku ni 45 tahun mengaku diri Tuhan. Astagfirullahaladzim, taubat. 50 tahun mengaku Tuhan. Selama ni, aku tahu, aku pandai, aku soleh, aku bermandang, aku istiqamah, aku. 45 tahun menyembah patung ciptaan sendiri yang namanya aku. Muncul dekat zaman rasa wujud diri itu satu manusia. Ya? Itu penting, usahakan bagaimana untuk khusyuk dalam solat. Ya?
biarlah amal kita sedikit, tetapi jaga kualiti. Jangan kita sibuk dengan amal. Bahawa kita sibuk membuatkan hanya amal itu mengambilkan ahli surga. Itu bukan itu cara kita kerja kepada Allah. Jadi apa yang saya sebutkan tadi, kita beramal, masa kita beramal itu masuk hulu betul-betul ke budaya dalam amal. Jadi disambung dengan yang datang, saya ulang balik mengenai jenis-jenis orang yang buruk. Saya baca sikit dan saya akan terus lakukan bersama. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antal tawwabur Allahumma arhamna wa ittiba'ah wa taqabbal lana rusula Allahumma nakum minna قبل الشرع من الفضلاء والصوفين به وعن الرحمة على مراحله والحمد لله والصلاة